Kerana dahsyatnya kehidupan di Padang Masyar Manusia tak sempat nak intai orang Masing-masing berfikir Nabi beritahu tiga tempat seluruh manusia tak akan ingat siapa pun dalam hidup dia insan yang dia paling sayang selain daripada keselamatan diri dia saja. Yang pertama di padang mahsyar tuan-tuan rahmat Allah tak akan ada siapa ingat diri dia ketika mana dia dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam kandang mahkamah Allah Taala. Yang kedua kita akan lupa seluruh insan yang kita sayang dalam hidup kita bila mana amalan kita akan ditimbangkan nanti nak tengok ikhlas ke tak ikhlas amalan yang kamu buat berat tarah mana khusyuk tarah mana ditimbangkan amalan kita. Hari ini jangan duk bangga kita semayang banyak, baca Quran banyak, pergi umrah banyak, pergi haji banyak. Belum tahu lagi berat ataupun tidak amalan kita. Waktu ditimbang nanti malaikat pun akan beritahu. Subhanaka ma'abadna ka haqqa ibadatik. Ya Allah selama ini kami tak ibadat betul-betul lagi ya Allah. Kalau kami tahu keagungan engkau macam ni, kehebatan engkau macam ni, kami akan tingkatkan lagi tahap ibadat kami kata para-para malaikat. Tetapi hari ini kerana kita tak faham kehebatan Allah Ta'ala, kita semayam pun sambil lewa, sambil duk lupa pada Allah Ta'ala, sambil ingat Allah, ingat juga benda lain, ingat juga pemper sana, ingat juga kunci kereta tadi lupa letak mana. Tuan-tuan dan rahmatullah Allah, sebenarnya kita meletakkan derajat Allah begitu rendah sebenarnya. Tak layak pun Allah itu dihina dengan sedemikian rupa tuan-tuan. Maka apa yang berlaku? Yang ketiga, kita tak akan ingat sesiapa pun dalam hidup kita Melainkan keselamatan diri kita ketika mana kita diperintahkan oleh malaikat Sekarang giliran kamu untuk melintas titian sirat Masya Allah Sedangkan selepas daripada pada masyar Lepas pada tu ada satu Masya Allah lembah yang dipanggil lembah neraka jahanam. Masya Allah Sebelum Allah Ta'ala mulakan perhitungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan perintahkan malaikat Jibril diserahkan seribu tali belati di tangan Jibril alaihi salam Jibril alaihi salam akan perintahkan para para malaikat cangkukkan ini semua tali-tali belati ini di tembok neraka jahanam yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tembok neraka jahanam diperbuat daripada besi yang mana lebarnya tembok itu sepanjang 40 tahun perjalanan ini lebarnya dinding neraka jahanam Empat segi neraka jahanam Diheret setiap tali belati yang 70 ribu tadi Memerlukan tenaga 70 ribu pula malaikat Kena heret neraka jahanam Tuan-tuan Sebelum Allah mulakan perhitungan di padang masyarakat Sebelum Allah nak tanya kita semua Nak hisap amalan kita Nak tanya nikmat yang Allah bagi kepada kita Maka di kali itu kata Nabi SAW Ketika mana jarak di antara neraka dengan dunia dengan manusia ni 100 tahun Dek kali itulah idza ulq minha makanan dhaiqan ha sami'u laha taghayyuzan wa zafira ketika mana neraka jahanam datang sami'u laha taghayyuzan wa zafira kamu akan dengar suara neraka yang mengaum begitu bengis neraka jahanam macam mana seekor binatang yang sangat sangat garang itu kelakuan neraka jahanam sampai 100 tahun dekat dengan kita di itu neraka akan mengaum sekali Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali mengaum saja di kala itu seluruh makhluk akan menggeletar ketakutan yang bersangatan ya Allah macam mana kami pada hari ini ya Allah neraka mengaum kali yang kedua kali yang kedua semua nabi-nabi malaikat-malaikat pakat terduduk di atas lutut masing-masing menggigil ketakutan mendengar suara neraka Allah Subhanahu wa taala yang ketiga neraka akan mengaum dengan ngauman yang menyebabkan balaghatil qulubul hanajir hati manusia jantung naik sampai ke sampai ke halkum ke tekak kerana terlalu takut sangat mendengar suara neraka Allah Subhanahu wa taala wahai hamba aku selama ini hampa duk ingat aku main-main aku hantar kamu ke alam dunia bukan untuk main-main afa annama -main. khalaqnakum abatha kamu sangka aku hantar kamu ke alam dunia untuk main-main untuk sia-sia wa -sia. annakum ilaina la turjaun kamu tak akan kembali kepada kami satu hari nanti Allahul malikul haq Maha Allah Allah tak pernah buat kerja main-main Allah tak, tak pernah buat kerja sia-sia Aku hantar kamu ke alam dunia Untuk beribadat kepada aku Untuk buat pengorbanan untuk agama Untuk buat persiapan untuk alam akhirat Itu tujuan aku hantar kamu Datang ke alam dunia 60-70 tahun Maka di itu Masya Allah Di saat itulah Allah subhanahu wa ta'ala Belum memperlihatkan Kelakuannya seolah-olahnya Belum lagi menampakkan keinginannya untuk menghisap amalan manusia maka setelah itulah tuan-tuan rahmat -tuan Allah seluruh manusia yang dalam kelaparan dalam keletihan dalam kepanasan badan dah berlengah waktu itu tuan-tuan rahmat -tuan Allah Allah setelah akan naikkan peluh manusia mengikut kadar dosa masing-masing ada orang kerana dosanya banyak tak sempat taubat dosanya air air peluhnya naik peluh yang begitu panas sampai ke paras buku lali ada orang peluhnya sampai ke paras lutut ada orang duduk dalam pada masyar peluhnya sampai ke paras pusat ada orang peluhnya sampai ke paras dagu ada orang yang mana peluhnya sampai ke paras telinga tetapi pada hari itu ada orang kata ya Allah daripada kami duduk dalam peluh yang begini panas lebih baik lempak terus kami dan neraka pun lagi baik ini kata-kata sebagian orang merasakan azab duduk dalam peluh itu pun dah rasa azab berat sangat dah. Itu keadaan di alam akhirat. Maka di kali itulah seluruh manusia akan mencari siapa boleh tolong kita pada hari ini. Hari ini kita duduk bangga dengan gelaran. Ini gelaran maulana. Ini mufti. Ini qadi. Sebenarnya gelaran itu sikit pun tak boleh menolong kita di pada masyarakat nanti. Kerana Nabi SAW beritahu Di Padang Masyar Di kalangan umat aku Siapa di kalangan kamu Yang bawa balik berjumpa dengan Allah Bukan amalan macam sekarang Tetapi amalan 70 orang Nabi-Nabi pun Pada hari itu Kamu merasakan Kamu tak akan selamat Daripada azab neraka Allah SWT Menggigil ketakutan Bayangkan kalau amal macam kita ni tuan-tuan Sebab itu sebelum kita kembali pada Allah Cuba ikhlaskan semua amal ibadah kita Semua aku buat Semuanya untuk Allah Ta'ala Mengajar aku untuk Allah Semayang aku untuk Allah Mendidik aku untuk Allah Bekerja aku untuk Allah Cari rezeki pun untuk Allah Aku mendidik anak isteri pun semata-mata Kada Allah Subhanahu Mudah-mudahan Allah rahmati pertemuan kita pada malam ini insya Allah. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah di padang masyar Allah SWT golongkan kita Di kalangan umat yang akan berpeluang memasuki syurga tanpa hisap dan kata Nabi SAW sebagai pesanan terakhir layyash ba'al mukmin mil khair orang beriman tak pernah kenyang buat baik hatta yakuna muntahul jannah sehingga akhirnya kaki dia menjejakkan kakinya pintu gerbang syurga Allah taala di kali itulah barulah dia akan berhenti buat amal ibadah maka mudah-mudahan Allah taala berkati hidup kita Allah selamatkan kita di dunia dan di akhirat insyaallah sekian dulu aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu al ghafurur rahim